Saya nak tanya betul tak Quran punya 6666 ayat? yang masyhurnya 6666 ayat tu yang masyhurnya. Tapi yang sahihnya sebenarnya bukan 6666. Neh, yang sahihnya yang merupakan pandangan jumhur ulama 6326 ayat. Neh, 6326 ayat. Neh, bukan 6666. Nah, itu yang paling kuat lah. Jadi kebanyakan ulama mengatakan pendapat 6666 ini adalah lemah, daif. Nampak tak? Neh. Ha. Bolehlah seorang bapa pukul anaknya atau anak laki atau perempuan hingga meninggalkan kesan seperti lebam-lebam? Tak boleh. Dia pukul ni bukan nak seksa. Pukul ni tanda dia membuat kesalahan, supaya dia rasa bila dia buat salah, dia kena terima hukuman. Bila dia terima hukuman, lain kali dia nak mengelakkan daripada kena hukuman dengan cara mengelakkan daripada buat salah. Sebab tu haram kita pukul tanpa beritahu kesalahan anak. Pukul tak khabar. Dan anak kata, bakda. Ha, tak apalah saja nak faham. Tak boleh, tak boleh, haram. Faham? Ha. Jadi jangan pukul muka. Haram pukul muka. Neh. Ha. Dan jangan sapa berdarah, haram. Jangan sapa pecah-pecah, patah-patah, haram belaka. Tapi kalau sedikit merah, umpama dia ambil watang, nyak, atas lewat bubu putih. Nak, pasal curi liparas sejik melang. Nak, tu tak apa. Tapi bukan sapa lebam-lebam yang melampau. Nak, bila lebih, wajib minta maaf, kata ulama, kepada anak dia sendiri. Tapi ayah nak minta maaf tak? Payoh nak minta maaf. Dah sebut pergi ayah tak? Minta maaf dah, ayah pukul. Nak, lebih ingat malang. Mak kata tak apa, hari ni ada ayah maaf. Tapi kita kena pukul balik ayah. Padang ke muka. Nampak? Selok kain. Hapuk pergi sutik. Tak, kadang-kadang lebih. Lebih daripada kesalahan tu tak? Pasal apa? Masuk setan. Neh, pukul anak, pukul kasih sayang. Sama dengan pukul orang yang kena hukum hudud. Pukul dengan kasih sayang kau. Ikut syarat hudud. Nak, dan pukul dengan kasih sayang. Bukan kerana benci kepada dia, kerana Allah. Nak, dipukullah dengan kasih sayang pada anak-anak.